Dua kumpulan anti-rasuah mendesak Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia memaklumkan perkembangan terbaru siasatan kes membabitkan dua ahli parlimen, Tajuddin Abdul Rahman dan Xavier Jayakumar. Presiden Transparency International Malaysia, Muhammad Mohan ketika memberitahu FMT berkata, SPRM sepatutnya mengelak tanggapan negatif awam yang berpandangan kes membabitkan kedua-dua ahli parlimen berkenaan boleh dibersihkan sekiranya menyokong kerajaan memerintah. Pengarah Eksekutif Pusat untuk Melawan Rasuah dan Kronisme, Cynthia Gabriel berkata, SPRM juga perlu melawan campur tangan politik sambil merujuk kepada skandal 1MDB yang sebelum ini secara langsung mendapat campur tangan daripada pihak eksekutif di agensi berkenaan. Februari lalu, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki mengesahkan Xavier disiasat susulan penangkapan pembantu dan rakan baiknya MA Tinagaren seminggu sebelum itu. Ahli Parlimen Kuala Langat itu keluar PKR dan mengumumkan sokongannya terhadap kerajaan pada 13 Mac lalu. Tajuddin pula ditahan SPRM pada 28 Mei atas dakwaan salah guna kuasa. Beliau kemudian dibebaskan dengan jaminan pada hari sama. Dalam pada itu, Mohan turut menyokong gesaan membabitkan Suruhanjaya siasatan diraja bagi pembaharuan pejabat peguam negara seperti dicadangkan bekas Menteri Undang-Undang Azalina Osman Said.